kebimbangan Perdana Menteri terhadap kes COVID-19 itu ada asasnya. Hari ini, 21 kes baru COVID-19 direkodkan membabitkan 15 kes penularan tempatan. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi kenyataan yang dikeluarkan memaklumkan 6 kes lagi adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara membabitkan 4 warga Malaysia dan 2 bukan warga negara yang dibenarkan masuk ke Malaysia atas urusan kerja. Manakala satu lagi kelas terbaru dikesan iaitu di Pusat Jagaan Warga Emas di Keluang Johor. Sehingga jam 12.30 hari tadi, 39 orang telah disaring, 14 kes didapati positif COVID-19, 18 adalah negatif dan 7 lagi masih menunggu keputusan.